Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian. Hari ini masuk hari ke 128 Perintah Kawalan Pergerakan dan hari ke 42 Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan ataupun PKPP dilaksanakan. Seperti biasa, Polis Diraja Malaysia melalui Task Force Operasi Pematuhan melaksanakan pemeriksaan bagi memastikan pematuhan dilaksanakan oleh rakyat, dan semalam telah melibatkan 2,844 pasukan pematuhan yang terdiri daripada 12,797 anggota dan membuat 64,604 pemeriksaan bagi memantau dan menguatkuasakan pemantauan SOP PKPP. Sebanyak 3,883 pasaraya, 5,810 restoran serta 1,981 penjaja, 1,136 kilang dan 1,618 pasaraya dan pasar tani telah diperiksa. Turut diperiksa adalah 3,938 tempat ibadah serta 1,624 tempat riadah. PDRM telah menahan 121 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP. Daripada jumlah itu, seramai 18 individu telah direman manakala 103 individu dikenakan kompaun. Kesemua 121 yang telah diambil tindakan kerana terlibat dalam aktiviti melibatkan penjarakan sosial dan juga aktiviti-aktiviti lain yang melanggar SOP. Task Force Operasi Pematuhan PKPP yang diketuai oleh PDRM akan terus mempertingkatkan pemeriksaan serta mengambil tindakan tegas terhadap pemilik premis dan orang awam yang tidak mematuhi SOP PKPP yang ditetapkan. Seperti yang saya katakan bahawa tindakan menasihat dan memberi amaran telah pun berakhir dan pihak polis akan mengambil tindakan yang lebih tegas. Mengenai ops benteng yang melibatkan PDRM, Angkatan Tentera Malaysia, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia dan Agensi Keselamatan Sempadan Malaysia masih mengawal ketat sempadan negara secara bersepadu bagi menyekat pendatang asing daripada membolosi sempadan negara, terutamanya melalui lorong-lorong tikus. Dari 1 Mei hingga 22 Julai, seramai 2,065 parti, 563 tekong dan 121 penyeludup telah ditahan menerusi op benteng, dan juga ditahan adalah 78 bot dan kapal serta 209 kenderaan. Semalam, PDRN juga telah membuat 67 sekatan jalan raya ops benteng dan memeriksa 29,830 kenderaan bagi mengekang kemasukan parti terutamanya di lorong-lorong tikus. PDRM telah berjaya menahan 5 warga negara asing di sekatan jalan raya ops benteng di atas kesalahan imigresen. Kerajaan, seperti saya tegaskan, akan terus mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang cuba membolosi sempadan negara secara haram dan juga tidak akan berkompromi dengan sesiapa sahaja
yang bersekongkol dengan penyeludupan ini. Op sanitasi awam di bawah kawal selia Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan sejak 30 Mac 2020 telah melakukan 9,341 op sanitasi yang merangkumi 134 zon. Semalam sebanyak 12 operasi sanitasi yang meliputi 11 zon di 3 buah negeri termasuk 9 operasi di Sabah, 2 operasi di Perlis dan 1 operasi di Pahang. Op sanitasi ini melibatkan 26 anggota Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia serta 122 anggota pihak berkuasa tempatan ataupun PBT. Mengenai kuarantin wajib, dari 10 Jun hingga 22 Julai 2020, seramai 23,457 orang rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air melalui pintu masuk lapangan terbang KLIA. Daripada jumlah itu, sebanyak 23,378 individu telah diperintahkan untuk menjalani kuarantin di rumah dan 79 lagi telah dibawa ke hospital. Pada 22 Julai 2020, seramai 588 rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air melalui pintu lapangan terbang antarabangsa KLIA dan KLIA2. Seramai 587 individu telah diperintah untuk menjalani proses kuarantin wajib di kediaman mereka, manakala satu individu telah dihantar ke hospital. Kerajaan memandang serius kepada insiden-insiden ketidakpatuhan SOP kuarantin di rumah yang telah menyebabkan penularan jangkitan COVID-19 kepada ahli keluarga dan juga masyarakat sekeliling. Dari apa yang dilaporkan oleh Kementerian Kesihatan, 50% daripada rakyat kita yang membuat home quarantine ini ataupun quarantine di rumah tidak patuh. Jadi jumlahnya sangat besar sekali. Oleh itu, kerajaan seperti yang telah saya umumkan telah membuat keputusan untuk tidak lagi membenarkan kuarantin di rumah tetapi kuarantin secara wajib di stesen-stesen kuarantin yang telah pun dikenalpasti oleh kerajaan sama ada di hotel ataupun di Institut Latihan Awam ataupun ILA. Seperti yang saya umumkan bahawa kuarantin wajib di stesen kuarantin akan bermula besok pada 24 Julai. Sama ada yang tiba melalui udara, laut ataupun darat. Bermakna yang tiba melalui penerbangan di mana-mana lapangan terbang antarabangsa kita, bukan saja di Kuala Lumpur tapi lapangan terbang antarabangsa lain seperti Pulau Pinang, Johor Bahru, Sabah, Sarawak dan sebagainya. Begitu juga yang datang melalui jalan darat seperti melepasi tambak Johor, ya, daripada Singapura ke Johor Bahru. Mereka yang tiba daripada mana-mana sekalipun akan dikuarantin wajib di pusat stesen-stesen kuarantin yang ditetapkan. Oleh kerana mereka dikuarantin wajib, jadi kemungkinan mereka, kita tidak telah bersetuju bahawa mereka tidak perlu lagi untuk membuat swab test sebelum kepulangan mereka ke tanah air seperti dulu. Walau bagaimanapun, ianya masih tertakluk kepada peraturan di negara tempat mereka berlepas tersebut. Kalau negara tersebut mengarahkan mereka membuat swab test, maka mereka perlu buat swab test. Dan ia juga bergantung juga
tetapi masih tertakluk kepada dua perkara yang saya sebutkan. Dari segi kos, kos perlu ditanggung sepenuhnya oleh rakyat kita yang akan di kuarantin nanti. Ada dua kos, kos harian dan juga kos swab test apabila mereka tiba di tanah air. Mengenai penggunaan bilik, ya, kita bersetuju perkongsian bilik daripada satu keluarga, ibu bapa, suami isteri. Mereka pun dah tak dikorek, mereka pun tidak diasingkan sebelum pulang. Jadi bila pulang di pusat kuarantin, mereka boleh tinggal sebilik. Begitu juga dengan anak mereka. Jika membawa anak yang umur berumur kurang daripada 12 tahun, 12 tahun ke bawah, mereka juga boleh tinggal bersama dengan ibu bapa mereka. Walaupun bagaimanapun, jika ingin berkongsi bilik, pihak kerajaan perlu mendapatkan tanda tangan persetujuan daripada mereka terlebih dahulu. Kerana kita takut kalau berlakulah sebarang jangkitan, mereka telah pun memberikan surat kebenaran kepada kerajaan untuk membolehkan mereka tinggal bersama satu bilik dengan keluarga mereka. Manakala bagi pelajar tajaan, kita meminta penaja-penaja untuk membayar kos kuarantin pelajar-pelajar yang terlibat, dan bagi pelajar dari keluarga B40 pula, mereka boleh memohon pengecualian daripada pihak kerajaan. Manakala untuk orang kurang upaya ataupun OKU, kerajaan telah bersetuju untuk mengecualikan mereka daripada sebarang kos bayaran. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, trend jangkitan COVID-19 menunjukkan peningkatan walaupun sedikit. Ya, walaupun tapi sudah melihat peningkatan sedikit demi sedikit. Sudah 3 hari double digit, kita mendapati bahawa kos positif 2 angka yang telah lama kita tidak dapat di negara kita. Dulu single digit setiap hari, malah pernah kosong pun jangkitan di dalam negara. Dan Kementerian Kesihatan melaporkan bahawa perkara ini berlaku kerana kurangnya pematuhan, sikap rakyat kita yang semakin tidak patuh kepada SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. Sebagai contoh, ada SOP yang telah pun ditetapkan. Apabila menaiki kenderaan awam, kerana tidak ada social distancing ataupun penjarakan sosial di dalam kenderaan awam, mereka mesti memakai pelitup muka ataupun mask, topeng muka. Tapi didapati hari ini di dalam LRT ke, di dalam bas ke, di mana-mana kenderaan awam, termasuk di dalam pesawat, pelutup muka tidak lagi digunakan walaupun kedudukan mereka berhimpit-himpit dan sebagainya. Penjarakan sosial, kebanyakannya kalau kita lihat di tempat-tempat awam, penjarakan sosial sudah lagi tidak dilaksanakan. Jadi sebab itulah akhirnya kerajaan membuat keputusan hari ini di dalam mesyuarat khas MKN hari ini. Kerajaan telah membuat keputusan mulai daripada 1 hari bulan Ogos, pemakaian pelitup muka di dalam pengangkutan awam dan tempat-tempat awam yang bersesak-sesak adalah diwajibkan. Orang ramai boleh menggunakan pelitup muka buatan sendiri yang dijahit sendiri, tetapi mengikut spesifikasi yang dibenarkan oleh WHO atau Pertubuhan Kesihatan Sedunia yang akan dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan. Kementerian Kesihatan akan memberikan apa nama spesifikasi tersebut. Kita akan edarkan, kita akan keluarkan dalam media dan sebagainya supaya kita boleh menjahit sendiri pelitup muka untuk digunakan. Jadi sebenarnya selama ini kita tidak mewajibkan kerana kita tahu untuk mereka yang berpendapatan rendah,
adalah amat membebankan jika dipaksa dan diwajibkan penggunaan pelitup muka. Kerana pelitup muka digunakan secara pakai buang. Yang terbaik 3 jam. Tetapi sekurang-kurangnya satu hari satu pelitup muka. Tapi yang terbaik adalah 3 jam. Jadi kalau keluarganya besar, tentulah tanggungannya besar. Terutamanya mereka yang berpendapatan rendah, yang miskin dan sebagainya. Tapi sekarang ini WHO telah pun mengeluarkan peraturan, iaitu boleh menggunakan pelitup muka biasa. Tetapi speknya adalah spesifikasi dia, dan perkara inilah menyebabkan kerajaan mewajibkan pemakaiannya. Kerana setiap orang boleh menjahit sendiri pelitup muka untuk menjaga kesihatan diri dan keluarga. Walaubagaimanapun, untuk 1 Ogos ini hanya di dalam kenderaan awam, ya, seperti bas, LRT dan sebagainya mesti wajib memakai pelitup muka. Begitu juga kawasan-kawasan yang bersesak-sesak seperti di pasar tani, ya, dan sebagainya yang dilihat tidak ada penjarakan sosial dilaksanakan. Sebenarnya Kementerian Kesihatan mengatakan bahawa untuk mengurangkan jangkitan ada 2 perkara yang penting dilakukan, sama ada memakai pelitup muka ataupun topeng muka ataupun melakukan penjarakan sosial. 2 perkara ini sangat membantu untuk memutuskan rantaian COVID-19 ini. Jadi saya harap mulai sekarang ni bolehlah mula menjahit untuk membuat pelitup muka sendiri, kerana apabila menaiki kenderaan awam pada 1 bulan jika gagal mematuhi arahan hari ini, mereka akan boleh dikenakan tindakan di bawah Akta 342 seperti kompaun 1,000, dihadapkan ke mahkamah dan sebagainya. Kerajaan sebelum ini telah menetapkan penjarakan sosial yang perlu dipatuhi oleh pengusaha-pengusaha kedai makanan serta restoran. Dan kelonggaran hanya diberikan adalah mengikut saiz meja, tetapi mesti juga mempunyai penjarakan sosial. Kalau dulu 2 satu meja, 4 satu meja. Dan kita umumkan, saya umumkan bahawa bukan mesti 4, mungkin boleh jadi 8 pun boleh. Tetapi asalkan ada penjarakan sosial. Tetapi perkara ini tidak dilakukan. Banyak restoran, banyak warung-warung tidak melakukan peraturan yang ditetapkan ini. Akhirnya duduk berhimpit-himpit di dalam restoran dan sebagainya seperti biasa, seperti dulu-dulu. Jadi perkara ini juga boleh menyebabkan berlaku peningkatan COVID positif ini. Dan telah ada kluster restoran. Kalau tak silap saya, di Brickfield ada kluster restoran. Jadi sebabnya adalah kerana tidak mematuhi SOP penjarakan sosial yang dikeluarkan. Jadi oleh itu, kerajaan, pihak polis melalui saranan daripada kajian, arahan daripada kajian telah bersetuju untuk memantau restoran-restoran di seluruh negara, dan jika didapati melanggar SOP, sama ada daripada pengunjung ataupun pengusaha restoran, tindakan akan diambil dengan setegas-tegasnya, termasuk menutup restoran-restoran yang melanggar SOP tersebut. Jadi saya sekarang bercakap tegas baliklah, kerana terlampau ramai yang tidak mematuhi SOP yang akhirnya menyebabkan berlaku peningkatan kes COVID positif di negara kita. Dan kalau boleh, kita tidak mahu memperkenalkan semula PKP seperti yang kita perkenalkan pada peringkat awal dulu. Jadi saya harap rakyat terus mematuhi SOP ini, walaupun sekarang ni kata pelutup muka hanya dikuatkuasakan pada 1 Ogos secara wajib, tetapi sementara ini saya harap jaga keselamatan diri sendiri. Ramai yang akan balik beraya haji di kampung.
Aidiladha. Ramai akan naik kenderaan awam. Dan ianya raya haji bermakna minggu depan. Sedangkan wajib pemakaian pelitup muka 1 Ogos. Maknanya mereka balik ke kampung nanti belum sampai 1 Ogos lagi. Jadi saya harap mereka sendirilah yang perlu mengambil ketetapan untuk melindungi diri sendiri, untuk mengawal kesihatan diri sendiri. Jadi tolong, walaupun belum ada, belum dikuatkuasakan lagi, tetapi saya harap patuhilah setiap SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan dan pakailah, digalakkan pakai pelitup muka di dalam apabila keluar dan berada di tempat-tempat awam. Jadi amalkan kawalan kendiri untuk terus kekal selamat. Terima kasih. Saya buka kepada soalan. Okey, silakan 5 minit lagi untuk bunyi loceng. Baik Datuk, memperlihatkan pertambahan kluster jangkitan di negara, apakah kerajaan akan mempertimbangkan pembukaan sempadan negara contohnya dengan negara jiran seperti Thailand, Indonesia dan Singapura? Adakah SOP khusus akan disediakan oleh kerajaan? Belum lagi. Sekat hari ini kerajaan masih lagi kekal dengan penutupan pintu sempadan walaupun kepada negara-negara jiran seperti Indonesia, Thailand, kecuali Singapura. Kita mencapai persetujuan apabila kita membenarkan untuk fasa pertama ni mereka yang terlibat dalam bidang perniagaan boleh datang ke Malaysia dan daripada Malaysia pergi ke Singapura. Tetapi dengan SOP-SOP seperti yang telah pun diumumkan sebelum ini. Okey. Datuk Sri, dengan tren peningkatan semula kes positif COVID-19 ni di negara kita, adakah kerajaan akan mempertimbangkan untuk menghadkan jumlah pengunjung di rumah pada hari Raya Aidiladha nanti? Setakat hari ini tidak lagi, ya, raya ada lagi seminggu lagi. Kadang-kadang boleh berubah seperti saya kata, ianya berubah mengikut masa, ya, mengikut keadaan situasi semasa. Hari ini, setakat hari ini belum lagi sebab kita tak, hari sebelum ini kita tak menjekat pengunjung datang ke rumah hari-hari biasa. Malam nanti mungkin ramai datang ke rumah kita nak berkunjung, tapi tiba-tiba raya haji kita tetapkan lain pula. Jadi kita konsisten. Kita konsisten. Kalau hari biasa boleh berkunjung ke rumah, raya haji pun kita tidak menetapkan untuk menyekat. Oleh mana pun seperti saya kata, situasi mungkin berubah dalam satu hari dua hari. Kalau dinasihatkan oleh Kementerian Kesihatan, kalau ada peningkatan kes secara mendadak, kita akan mengubah apa nama SOP dan polisi kita. InsyaAllah. Setakat ini okey lagi, ya. Alright. Tak sih, Samsi Harim Nama, seorang pelumpan dalam penerbangan Kuala Lumpur Kuching ialah antara 16 kes terbaru COVID yang dilaporkan semalam. Adakah terdapat keperluan untuk mewujudkan SOP baru dalam aspek kuarantin melibatkan penumpang dari atau ke Sarawak? Ini juga kebimbangan sama dibangkitkan beberapa ahli parlimen kerana tiada penjarakan sosial dalam pesawat. Ya. Kalau tiada penjarakan sosial dalam pesawat, kita dah kata dah pakai pelitup muka. Okay? Hari ini di dalam mesyuarat yang baru habis sebentar tadi, mesyuarat khas MKN, Timbalan Ketua Menteri Sarawak Datuk Seri Douglas Unggah menyebutkan bahawa mana-mana penumpang yang datang daripada luar negara transit di KLIA dan terbang pulang ke Sarawak, mereka akan dikuarantin wajib di Sarawak. Jadi untuk itu. Tapi untuk penumpang daripada Semenanjung berulang alik ke Sarawak, setakat dah ini belum ada sebarang keputusan sama ada mewajibkan mereka dikuarantin atau tidak. Cuma random check, pemeriksaan secara rambang akan dilakukan di lapangan terbang di Sarawak untuk check dari segi sama ada mereka ni mempunyai apa nama gejala COVID-19 atau tidak. Itu penumpang yang daripada Semenanjung. Tapi daripada luar akan dikuarantin wajib seperti yang kita lakukan di Semenanjung ini. Ya, yeah? Alright. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.